Hai semua, selamat petang. Apa khabar? Assalamualaikum. Assalamualaikum जी, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी, ठीक होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मेरी दुआ अल्लाह ताला ने हम सबको हमेशा खुश रखें, आबाद रखें और अल्लाह ताला ने हम सब की परेशानी दूर रखें। आमीन सुमा आमीन। मैं मेरी चैनल में खुशामदीद कहती हूँ। Hari ni Mak Ayam masak favorite dish Mak Ayam ni. Mak Ayam suka sangat ni nihari. So jom kita tengok macam mana Mak Ayam buat nihari. Chalo chaliए हम शुरू करते हैं. Memasak. Okey, Mak Ayam ada daging beef sekilo. Ini bahan untuk yang first step ya. Kita nak tumis, kita nak lembutkan daging dulu. Kita ada bawang merah 5 biji. Okey, kita goreng sampai keperangan dan separuh kita keluarkan untuk kita nak taruhkan nanti dekat atas dia. Okey. Okey, ni kita ada bawang putih dengan halia. Okey, halia sebesar ibu jari, bawang putih 5 ulas. Mak Ayam tumbuk dengan garam. Okey, 1 sudu garam. Okey, nanti tak cukup garam kita tambah ataupun pakai cube ayam atau lagi sedap. Nanti ni hari kita. Okey. Rempah nihari masala yang Mak Ayam buat sendiri. Ini saja untuk step pertama. Okey. Masak nihari ni senang je. Dia tak pakai tomato, okey. Tak pakai tomato, tak pakai yogurt. Ini saja. Dan kita juga kena pakai tepung atar, okey. Nanti step kedua. Minyak kita dah panas, kita terus goreng bawang ni dulu, okey. Kita goreng sampai dia keperangan. Goreng dia sampai keperangan. Ni hari ni memang favorite Mak Ayam nombor 1. Makan dengan nasi. Mak Ayam biasa makan dengan nasi je. Tapi kalau makan dengan rotinan pun sedap. Hari ni Mak Ayam tak buat rotinan lah, sebab tak ada yeast. So Mak Ayam buat capati je untuk suami. Kita dah nak keperangan, kita keluarkan. Jangan sampai hangus, okey. Kita keluarkan separuh. Kemudian kita masukkan daging. Kita masukkan semua sekilo biar banyak, biar puas makan. Sebab ni favorite Mak Ayam, favorite suami juga. Kita goreng sampai dia berubah warna. Kita kecut. Kita masukkan bawang putih dengan halia. Susah, tak ada stand ni. Mak Ayam pakai pegang tangan je masak, susah. Ni hari ni kita pakai bahagian lemak-lemak lagi sedap. Lepas tu kita guna lamb lagi sedap ni hari ni. Mak Ayam potong kecil-kecil sebab Mak Ayam tak ada pressure cooker. Kita masukkan aduk lesen kapis. Lepas tu bawang putih dengan halia. Kapis bawang putih dengan halia biar dia mesra. Ini bawang yang kita keluarkan tadi. Mak Ayam suka ni. Sebab biryani sedap. Dia dah agak keluar minyak macam ni. Okay. Kita masukkan nihari masala. Okay. Kalau korang beli yang paket Shan ke National ke, korang pakai 1 paket tu untuk sekilo. Yang pakai 3, 4, 5. Ui, wanginya. 6. Dan ada lagi. Masya Allah. Wangi. Kita kacau dia lagi. Kita masak sampai rempah ni hari ni masak. Hilang bau mentah rempah. Kita masukkan air dan kita didihkan, renehkan sampai daging betul-betul lembut. Takriban sekurang-kurangnya 1 jam. Takriban 3 ganda. Ni hari memang banyak apa tu? Ini banyak minyak. Kita keluarkan minyak ni, kita pakai untuk tarikan nanti. Jangan buang tau. Kita keluarkan minyak ni, kita nak guna untuk tarikan nanti. Okey, biar dulu sekejap rempah ni masak. Kita keluarkan minyak, kita masukkan air. Okey, kita keluarkan
minyak dia. Keluarkan, letak tepi, jangan buang. Okey, jangan keluarkan semua, keluarkan sikit je untuk kita tadka. Kita masukkan air sampai penuh. Mak Ayam nak charging handphone. Kalau air kering tak lembut-lembut lagi, kita tambah lagi air sampai lembut. Okey. So korang kalau ada pressure cooker, boleh terus tumis dalam pressure cooker. Daging potong besar sikit. Mak Ayam tak ada pressure cooker, sebab tu Mak Ayam potong daging kecil. Okey, so kalau korang ada lamb, pakai lamb lagi sedap. Lamb shank. Okey. Ini tepung atar. Okey, kita pakai tepung atar. Apa tu? Mak Ayam pakai 4 sudu besar tepung atar. Ini bahan penting dalam ni hari. Okey. So kita campur dengan air. Okey, kita larutkan betul-betul dalam air macam ni. Kita masukkan dalam ni hari kita. Okey, ni dah 1 jam kita tengok daging kita. Dia dah lembut, tapi dia tak, dah empuk tapi dia tak berapa tender, tak berapa lembut. Biasa kalau kita tekan je dia hancur kan. Kita nak macam tu sepatutnya ni hari ni. Tu sebab Mak Ayam kata pakai lamb dia mudah lembut. Okey, tapi tak apalah, boleh lah, yang penting sedap. Okey. Zidi kalau kita pakai daging ni dia zidi sikit, dia degil. Ni hari ni kita nak bila kita tekan macam ni dia macam melting, dia lembut je macam daging kambing, lamb shank, kita tekan dia lembut je macam tu sepatutnya. Step yang ketiga, kita masukkan bancuhan tepung atar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini penting dalam ni hari. Sebenarnya ni hari ni kan diorang makan breakfast tau dengan roti naan kalau kat sana, tapi waktu lain pun boleh makan. Nampak pekat sangat kan, boleh tambah air. Okey, Mak Ayam nak kuah banyak, Mak Ayam tambah air lagi. Mak Ayam nak makan dengan nasi. Kita didih sekejap sampai dia mendidih. Rasa cukup garam apa semua, dah masaklah kita punya beef ni hari. Dia dah mendidih, dah masak, dah boleh tutup api. Dah boleh tutup api. Okay, Mak Ayam nak terus letak dalam bekas untuk suami dengan kawan dia. Dah siap untuk suami, untuk kawan dia. Untuk apa tu? Untuk thumbnail. Thumbnail YouTube. Okey, ni kita taburkan bahan-bahan. Bisingnya dia. Jauh dah nak panas ni. Jauh. Okey, ni kita ada halia potong memanjang. Kita ada cili padi, dan kita nak kena ada limau nipis ya. Limau nipis. Okey. Untuk apa tu? Ni hari ni kita perah limau lagi sedap. Lepas tu kita nak kena ada daun ketumbar. Mak Ayam tak ada daun ketumbar. Geram betul suami Mak Ayam ni kan. Jaga dia, nanti Mak Ayam beli sendiri banyak-banyak, simpan peti ais. Tapi itulah, daun ketumbar bukan boleh tahan lama. Dan juga kita ada ini bawang goreng kita tadi. Ini yang penting untuk ni hari, dia punya minyak kita tadka. Okey. Tu minyak tadi yang kita menumis tadi kita keluarkan. Ini yang penting ni hari, macam ni hari. Sedap ni tau nan. Suami Mak Ayam cakap tak payah buat roti, tak payah buat chapati, nanti dia beli nan. Dia nak makan dengan nan. Dia cakap ni hari mesti dengan nan, lagi sedap, lagi puas hati. Ini dia punya minyak tadka. Okay, nampak. Okay, simpan lagi untuk dalam periuk. Masya Allah. Ayan, bawang goreng. Ini apa? Cili padi. Halia ni penting. Halia potong memanjang macam ni tau. Lepas tu kita letaklah 1 slice limau nipis, okey, untuk hiasan. Dan juga kita taburkan daun ketumbar. Okey. So ini yang balance semua Mak Ayam nak masukkan dalam periuk. Ni dalam periuk ada lagi. Kita letakkan minyak kita. Kita habiskan minyak kita.
dua. Ni hari Haji suka sangat ni bawang goreng. Masya Allah, Masya Allah. Hamaran ni hari bilkul tayar ya. Sedap ni korang. Favorite mak ayam, sedap sangat-sangat ni. Untuk suami dah ready ni. Untuk mak ayam, nasi pun dah masak. Mak ayam nak makan nasi. Mak ayam suka juga makan dengan nan, tapi tak ada nan. So mak ayam makan dengan nasi. Masya Allah, sedap sangat. Jom, suami dah pergi kerja, kita makan. Mak ayam makan dengan nasi. Ayam tidur, rumah gelap. Panas? Nak wait sejuk? Okey. Beef ni hari. Dah lembut dah daging, nampak? Kalau kambing lagi sedap lah. Lembut dah. Tender ho gaya hai, soft ho gaya dekho. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ma razaqtana. Amin. Bismillah. My favorite. Sedap korang, sedap. Kalau dengan roti nan lagi sedap. Masya Allah, Masya Allah. Mak Yam tak tahu nak cakap macam mana sedapnya. Ini memang favorite Mak Yam ni hari. Tambah nasi, sedap. Ni kalau bahagian lemak-lemak ni, Mak Yam memang sukalah. Masya Allah, sedap. Serius, ini beneran enak gila. Masya Allah, बहुत बहुत मज़ेदार है, बहुत बहुत लजीज है. माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत बहुत मज़ेदार है.